Hai guys, hari ini kami akan menggunakan test kit COVID-19 kendiri NEWGENE Bion. So, benda ini anda boleh beli daripada farmasi terdekat ataupun di mana-mana online farmasi. NEWGENE adalah satu-satunya test kit RTK yang sudah di-approve oleh MDA. So, sebelum anda membeli produk ini, pastikan anda melihat tarikh luput untuk produk tersebut. Tanpa melengahkan masa, mari kita lihat apa yang terkandung di dalam test kit tersebut. So, anda akan mendapat satu nasal swab, satu dropper, satu extraction tube, penutup yang digunakan untuk extraction tube, satu produk manual, satu test card, dan satu sampel untuk mengumpul air liur ataupun dahak. Jika anda membaca manual untuk produk ini, terdapat dua cara untuk mengambil sampel. Dengan test kit ini, anda boleh mengambil sampel dengan menggunakan air liur ataupun dahak, ataupun anda boleh menggunakan swab. Cara pertama, anda akan menggunakan nasal swab untuk dimasukkan ke dalam hidung. Untuk cara kedua, anda perlu mengeluarkan dahak ataupun air liur daripada tekak anda. Kemudian sampel ini perlu dimasukkan ke dalam beg kertas yang dibekalkan. Untuk cara pertama, anda perlu mengeluarkan swab test yang akan dimasukkan ke dalam hidung. Dongakkan kepala anda, kemudian masukkan swab tersebut ke dalam hidung anda dan pusing untuk 5 kali. Kemudian keluarkan swab tersebut dengan perlahan sambil membuat pusingan dengan perlahan. Kemudian buka sampel tiub yang dibekalkan. Masukkan swab ke dalam tiub sampel, kemudian pusing untuk 5 kali. Kemudian tekan tiub sampel tersebut dan tarik ke atas dan ke bawah untuk 3 kali. Kemudian tutup tiub tersebut dengan penutup yang disediakan. Kemudian biarkan tiub tersebut untuk seminit. Jika anda tidak selesa menggunakan swab test hidung, anda juga boleh menggunakan cara kedua, iaitu pengambilan air liur ataupun dahak. Untuk cara kedua, anda perlu mengeluarkan air liur ataupun dahak daripada tekak anda. Sampel yang terbaik adalah sampel yang diambil semasa baru bangun daripada tidur pagi, sebelum menggosok gigi dan sebelum memakan sarapan. Buat pernafasan secara mendalam dan patokkan air liur ataupun dahak yang berada di tekak anda. Kemudian masukkan sampel tersebut ke dalam beg yang dibekalkan. Anda kemudian perlu mengambil 3 titik sampel daripada beg plastik tersebut. Gunakan dropper yang disediakan, sedut sedikit air liur ataupun dahak, buka tiub sampel yang baru, kemudian masukkan 3 titik sampel air liur ke dalam tiub sampel tersebut. Kemudian sedut sampel tersebut dengan dropper untuk 5 kali. Selepas itu, tutup sampel tersebut dengan penutup botol yang disediakan. Kemudian letakkan tiub sampel tersebut untuk seminit. Untuk membuat ujian dengan mana-mana sampel, anda perlu mengeluarkan kad ujian. Ketuk di bahagian bawah sampel beberapa kali. Kemudian masukkan 3 titik sampel tersebut ke dalam kad ujian. Proses ini hanya boleh dibuat sekali sahaja. Keputusan ujian akan ditunjukkan pada kad ujian di dalam 15 minit. Segala keputusan yang melebihi 30 minit adalah tidak sah.